di si Iman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah bersedia nak masak? Okey, Sisi, adakah anda sudah bersedia? Bawa sikit. Ya, ambil dalam dua ke? Eh, jangan petik kat situ, Dek. Bawa je ke sana dulu. Lepas tu ambil daun ketumbar sikit. Kita nak bagi kan? Rasa je. Cukup. Ah, daun bawang. Potong batu pun ada pisau lain. Cuba jari tu tutup sikit. Oh, pasal dia kan cincang-cincang. Allah, si putih. Okey, cantik. Okey. Kita kacau guna whisk hari ni, Ah, cantiknya dia potong. Pelanas. Wah. Lepas tu patahkan je. Ha, pandai. Okey. Ya ampun, air lembu. Everything, guys. Ah, tengok tu.